Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini daripada channel ini, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema terus menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. Satu, dua, tiga. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia, berita terkini yang menggemparkan. Dipetik daripada dhmarkets.com bertajuk Jika rasuah adalah satu penyakit, Malaysia berada di tahap 4 kanser. Kata Nazir Razak. 3 Oktober 2022. Berita penuh. Kuala Lumpur 3 Oktober. Rasuah di Malaysia telah lama menjadi endemik dan sudah tiba masanya untuk Malaysia memulakan perang menentangnya kata jurubeng terkemuka Tan Sri Nazir Razak pada Isnin 3 Oktober. Katanya, saya rasa kita tiada pilihan tetapi kita mesti bermula dengan perang terhadap rasuah dan terasnya adalah untuk reformasi institusi. Rasuah tidak syak lagi isu sistematik Malaysia yang paling kritikal katanya. Tambahnya lagi, jika rasuah adalah penyakit, ia adalah kanser tahap 4. Di situlah kita Malaysia berada. Kata Nazir semasa kuliah peringatan ulang tahun ke-64 Institut Akuntan Awam Bertauliah Malaysia (MICPA) bertajuk ke arah ekonomi politik Malaysia yang lebih baik. Rasuah bagaimanapun bukan satu-satunya masalah yang melanda Malaysia kata pengurusi Bank Pembangunan Malaysia Berhad sambil menegaskan bahawa politik identiti dan pemusatan kuasa yang berlebihan juga merupakan punca kepada kebanyakan isu negara. Katanya, tiga kepala kepada raksasa ini, politik identiti, rasuah endemik dan terlalu memusatkan kuasa. Jika anda melihat mana-mana penyakit kita, saya berpendapat bahawa ia boleh dikesan dalam satu atau lain cara kepada sekurang-kurangnya satu atau dua daripada kepala ini. Jadi bagi saya, membunuh raksasa ini sebenarnya berada di antara kita dan Malaysia yang lebih baik secara keseluruhannya. Kata bekas ketua pegawai eksekutif dan pengerusi CIMB Group Holdings Berhad dalam syarahan bertajuk Ke arah ekonomi politik Malaysia yang lebih baik. Nazir berkata beliau sedang bekerjasama dengan kumpulan parlimen ke arah mencadangkan perundangan mengenai pembaharuan institusi yang utamanya adalah untuk melihat kebebasan sepenuhnya agensi penguatkuasaan daripada cabang eksekutif kerajaan katanya lagi kami telah melihat kerajaan demi kerajaan menggunakan agensi penguatkuasaan ini untuk kepentingan politik mereka katanya Sambil menambah, kita perlu membawa kepercayaan dan kredibiliti kembali kepada keseluruhan proses penguatkuasaan ini dan itu. Saya fikir adalah tonggak yang sangat penting untuk memengarangi rasuah di negara ini katanya. Meneruskan garis pemisahan kuasa, Nazir juga menyatakan bahawa memastikan pengedahan dan pengaruh kerajaan terhadap syarikat berkaitan kerajaan GLC juga akan membantu Malaysia menarik pelabur, memainkan kehendak mereka untuk mendapatkan kepastian. Katanya banyak negara menukar kerajaan tetapi anda tidak mendapat perubahan holistik dalam penjawat awam. Ketua JLC jadi anda mendapat kubole ramalan. Katanya katakanlah. Katanya Khazana Nasional Berhad Bekas pengarah urusannya Azman Mokhtar Membina rakyat pelabur global yang luar biasa ini Dan begitu juga ramai di antara kita Namun apabila kerajaan bertukar, pelabur global tiba-tiba berkata kenapa saya tidak mempunyai ketua JLC ini untuk bercakap dengannya. Mereka telah hilang katanya. Sebagai pelabur, anda memerlukan keboleh ramalan dasar dan kestabilan politik. Ini sangat penting. Jika anda bertanya kepada mana-mana pelabur, apa yang mereka perlukan adalah kepastian tambahnya lagi. Nazir menyatakan bahawa walaupun Malaysia mempunyai sistem ekonomi dan politik, ia amat cacat. Secara berseluruh, beliau berkata negara sebenarnya tidak mempunyai ekonomi, hanya ekonomi politik. Katanya apabila politik tidak berfungsi, ekonomi menjadi tidak berfungsi. Jadi saya rasa, saya fikir agak jelas apabila anda menjumlahkan kesemuanya sangat sukar untuk melakukan pembaruan sedikit demi sedikit kerana segala-galanya sangat berkait, kata Nazir sambil menam menyatakan bahawa cadangan platform bukan partisinya yang digelar perhimpunan Malaysia lebih baik akan menangani pembaruan struktur. Kepartian politik, barisan parti dan keutamaan pemilihan semula tidak boleh menjadi asas untuk menyelamatkan Maafkan saya untuk menyematkan apa yang terbaik untuk Malaysia dalam jangka panjang tambahnya lagi. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Untuk mendapatkan berita yang lengkap, sila layari di Bertarikh bertarik 3 Oktober 2022 bertajuk Jika Rasuah adalah satu penyakit, Malaysia berada di tahap 4 kanser, kata Nasir Kita jumpa lagi, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Dalam sejahtera Malaysia, Najib Razak pasti gembira dengan berita ini. Penyokong-penyokong Najib Razak pasti nangis-nangis, gembira. Uh, Yelah, gembira lah, gembira. Gembira lah dengan berita ini. Pasti yang apa tak suka dengan Najib Razak akan geram dan sebagainya. Saya okey, tak ada masalah. Kalau itu memang uh, ketetapan dan perundangan yang tidak salah. Tiada masalah teruskan kerja najib rasah. Sebab dia masih ahli parlimen pekan belum lagi kena tarik balik. Jadi dia mesti buat kerja. Jangan makan gaji buta. Ah. Jangan makan gaji buta, mesti buat kerja. Jadi ah, kerja dia ialah salah satu kerja ahli parlimen ini dia kena pergi parlimenlah dewan rakyat. Okey, jadi berita ini memang menggembirakan Rosma Mansur dan anak-anak Rosma Mansur pastinya. Najib boleh hadir parlimen jika penjara benarkan kata Speaker Dewan Rakyat iaitu uh, Azhar Azizan Harun. Najib Razak iaitu ahli parlimen BN Pekan yang sedang menjalani hukuman penjara masih dibenarkan menghadiri persidangan parlimen kata Speaker Dewan Rakyat Azhar Azizan Harun. Namun begitu katanya ini jika dengan kebenaran jabatan penjara. Azhar berkata demikian ketika menjawab soalan Hanipa Maidin daripada pakatan harapan sepang bertanya sama ada bekas perdana menteri yang telah disabitkan kesalahan itu boleh dibawa ke dewan rakyat dalam keadaan bergari untuk dilihat oleh semua Najib sedang menjalani hukuman penjara 12 tahun selepas mahkamah persekutuan mengekalkan sabitannya dalam kes penyelewengan dana SRC International Dia dibenarkan keluar dari penjara adalah untuk menghadiri kes mahkamah jenayah lain yang sedang dihadapinya dan ketika mendapatkan rawatan perubatan. Azhar berkata prinsip umum ialah semua ahli parlimen dibenarkan memasuki Dewan Rakyat dan dia tidak mempunyai kuasa untuk menghalang mereka. Tetapi persoalannya sekarang, adakah dia boleh hadir? Itu bukan bidang kuasa saya kerana dia bukan dalam jagaan saya. Dia dalam tahanan Jabatan Penjara jadi terpulang kepada mereka untuk melepaskannya daripada tahanan mereka katanya tambahnya lagi jika jabatan itu membenarkannya keluar dari penjara untuk menghadiri parlimen jabatan itu boleh menetapkan syarat dan peraturan untuk dipatuhi Khalid Abdul Samad PH Saalam pula kemudian menyoal mengapa status najib sebagai ahli parlimen tidak terbatal susulan sabitan kesalahan Azhar menjawab hukum sebagaimana adanya bukan sebagaimana semestinya dan tidak pula sebagaimana ia sepatutnya. Perkara 48 Pelambagaan Persekutuan menetapkan seseorang itu boleh hilang kelayakan sebagai ahli parlimen jika disabitkan kesalahan dan dihukum penjara lebih setahun dan denda lebih rm ringgit. Walau bagaimanapun jika petisyen untuk pengampunan difailkan dalam tempoh 14 hari dari sabitan dan hukuman, atau selepas pelupusan mana-mana rayuan atau prosiding mahkamah berhubung sabitan dan hukuman, kehilangan kelayakan itu hanya berkuat kuasa apabila petisyen itu dilupuskan di bawah perkara 48 kurungan 4 kurungan C. Najib telah pun memfailkan pengampunan diraja dalam tempoh 14 hari selepas sabitannya. Khalid berkata usul perlu difailkan untuk meminda undang-undang seperti yang sepatutnya. Azhar berkata ahli parlimen itu berbebas berbuat demikian. Okey, jadi Najib Razak memang special. Ah uh, special case lah. Ah uh, memang special case kerana banyak dia dapat special. Tapi tidak apa, itu adalah ah uh, ketetapan undang-undang. Kalau dia dibenarkan, tiada masalah. Tapi kalau dia melanggar undang-undang, ah -undang, itu masalah. Tapi kalau semua okey, nak buat macam mana lagi? Nak marah pun tak ada guna. Terima sajalah, memang itulah hukum dan undang-undang. Okey, jadi uh, lepas ni Pasti kalau ada ahli parlimen uh, yang dipenjara pun boleh terjadi seperti Najib Razak juga. Kerana sudah ada sketch tadi. Apapun, tahniah diucapkan kepada Azhar Azizan Arun. Iaitu uh, speaker Dewan Rakyat yang bijak. Uh, bijak mengawal situasi, suasana di Dewan Rakyat. Kita jumpa lagi. Bye-bye.